Boleh saya tambah sikit lagi? Terima kasih. Ara tengok apa Ara? Terima kasih Tuan Speaker. Saya ingin minta penjelasan lah tentang isu yang melibatkan penjualan aset tabung haji plantation. Saya ingin jelaskan di sini, Ara duduklah, orang nak celah dia berdiri, siapa? Saya ingin jelaskan di sini bahawa bahasa saya tak cukup. Saya nak bagi minta penjelasan lah, kalau boleh masukkan sekali. Apakah penjualan itu yang berhormat sedar bahawa ia bukan sebab menjual tetapi kerana hutang yang ditinggalkan oleh sebelum ini daripada kami yang mewarisinya. Jadi maknanya kita kena ingat tahun 2015 yang berhormat. Saya minta Yang Berhormat jawab masa Ketubuh RIC Tabung RCI Haji nanti. Plantation telah pun jawab masa Ketubuh RIC tanah Yang Berhormat Speaker ladang estate Tabung Haji. Maknanya pada waktu itu pun telah berlaku. YB Pemuda saya. Ini bukan masa ni. Saya minta bekas menteri dipanggil apapun apapun yang ada ketua, apapun yang ada ketua, saya minta RCI ditubuhkan RCI menyiasat semua dana. Saya sebelum RCI ditubuhkan kita minta supaya kantungan. Pari Bunta juga. Saya minta pengurusan tertinggi agar kita dapat menyiasat dengan telus tanpa gangguan. Jirai, minta penyiasat sikit. Gantung penjualan. Terdapat terdapat isu peraturan tabung haji. Jadi Ara boleh duduk bukan? Speaker. Timbalan Speaker. Kejap. Timbalan Speaker. Nanti dulu. Yang Berhormat, kejap. Tak boleh tadi. Yang Berhormat Jirai, silakan. Yang Berhormat nak jawab ke? Yang Berhormat nak sambung perbahasan? Kejap. Penjelasan. Okay. Penjelasan Yang Berhormat, iaitu Muhammad Jerait masa perabot tabung haji yang dibeli Arau. Tak boleh Arau duduk. Arau, Timbalan Speaker. Arau, tolong Arau. Ni masalah ni semua tak ikut peraturan mesyuarat macam mana ni Arau? Tak boleh Arau. Jerait tak bagi, tak boleh Arau. Jerait, sila duduk Jerait. Dah habis masa dah. Terima kasih. Sekarang saya minta penjelasan. Macam mana ni gangguan banyak sangat tadi ya betul. Saya tak dapat habiskan ni. Sekarang saya jemput. Bakul pun ada lagi ni. Padang Seres. Macam Israel. Saya nak jawab ni. Point order. Tak boleh. Point order. Terima kasih. Yang Berhormat semua. Saya betul-betul berdoa dan berharap Yang Berhormat semua fahamlah peraturan mesyuarat 35 dengan 37. Okey. Saya tahu 35 dengan 37 dipakai, 37 Yang Berhormat semua pakai peraturan, iaitu Yang Berhormat nak minta penjelasan. Penjelasan ikut prosedur, minta kebenaran pembahas. Pembahas tak bagi, Yang Berhormat semua hijack. Tadi lah saya bagi Parik Bunta, Parik Bunta cakap bertanya soalan. Saya tanya Jerai, Jerai kata dia tak nak, dia nak sambung perbahasan. Kalau boleh tambah bagi 5 minit lagi. Tak boleh Yang Berhormat. Tu saya kata siapa terlepas masa tu saya minta maaf. Ya, lepas jadi, tu Yang Berhormat Arau tak boleh Yang Berhormat. Point order. Timbalan Speaker. Satu-satu Yang Berhormat. Yang Berhormat Arau, saya dah buat keputusan terhadap isu tengah Parik Bunta dengan Jerai. Sekarang sebelum point order Yang Berhormat, saya kena tanya Julutong sebab tadi Julutong dulu. Kejap Yang Berhormat. Apa dia Julutong? Timbalan Speaker, kemarin ketika saya bangun membangkitkan isu point of order dan membangkitkan satu perkara, Timbalan Speaker tidak membenarkan saya untuk mencelah dan Timbalan Speaker telah pun memberi countdown macam referee dalam satu perlawanan gusti. 5, 4, 3, 2, 1, minta saya duduk. Saya menghormati Timbalan Speaker dan telah duduk. Pada hari ini saya perhatikan ketika Arau bangun. Ini point order berapa ni? Saya belum habis lagi Timbalan Speaker. Kejap Arau. Ya, tapi point order berapa? Kita cakap kena ada peraturan Speaker. Ini point order berapa? Yang Berhormat, Yang Berhormat semua. Yang Berhormat semua, apa pun Yang Berhormat cakap point order, yang lebih penting 35. Kalau tak, saya baca 35. 35 biar saya jemput. Sekarang Jurutong. To the point, Jurutong.
doesn't work. Timbalan speaker saya lihat pada hari ini, timbalan speaker saya minta maaflah, telah membenarkan Arau terus bangun dan mencelah ketika Paribonta mengajukan soalan, ketika diberi peluang untuk mencelah dalam perbahasan yang berhormat Jerai tadi. Tu saya minta supaya yang berhormat dengan segala hormatnya bertindak adil. Kalau peraturan tersebut diamalkan terhadap saya, maklumlah saya ni ahli pembangkang. Saya minta supaya timbalan speaker juga bertindak begitu, tindak adil terhadap yang berhormat Arau. Tidak membenarkan beliau untuk mencelah tanpa memberi apa-apa alasan, terus bangun dan cakap. Jadi saya minta kalau boleh timbalan speaker, tolonglah adil kepada semua yang hadir di Dewan semasa persidangan. Itu permintaan saya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jurutong. Tapi saya nak jawablah, keputusan saya semalam adalah muktamad. Semalam lain, hari ini lain. Saya pakai peraturan 43, saya dah buat keputusan muktamad. Sekarang Yang Berhormat Arau, point of order yang mana Yang Berhormat? 12. Yang mana? 3.12. Iaitu? Iaitu kenyataan yang dikeluarkan oleh Parit Bunta tadi mengelirukan Dewan. Padahal dia sendiri sebenarnya tanda tangan satu surat yang menyebut membenarkan penjualan perabot dengan harga RM10,000, padahal perabot ini dibeli dengan harga RM22 juta daripada apa dia hotel-hotel Tabung Haji. Dia mana ada saya yang celah boleh mengelirukan Dewan. Saya minta penjelasan. Ini Arau cukup pelik betul lah dia ni. Macam inilah Yang Berhormat Arau. Kalau Yang Berhormat Arau merasakan sesiapa dalam Dewan ini yang melanggar jawatankuasa hak ataupun telah mengelirukan Dewan, saya pakai peraturan yang ada. Yang Berhormat Arau, Yang Berhormat Arau boleh bawa di bawah 36.12 tu, kalau kita baca secara penuhnya, menyatakan kalau sesiapa yang mengelirukan Dewan dan disifat mengenai majlis, ahli boleh dirujuk pada jawatankuasa hak dan kebebasan. Terpulanglah kepada Yang Berhormat. Sekarang ni saya jemput Yang Berhormat Sapi. Saya patuh arahan Tuan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Speaker, saya nak jelaskan. Yang Berhormat, tak payah Yang Berhormat. Yang Berhormat. Sekarang ni Yang Berhormat, kita nak selesaikan perbahasan. Isu-isu Yang Berhormat tak puas hati bukan dalam perbahasan, Yang Berhormat boleh gunakan forum di luar. Saya nak jemput Yang Berhormat Batu Sapi. Ada. Okey. Silakan Yang Berhormat, 15 minit. Terima kasih Datuk Timbalan Speaker atas peluang yang diberikan kepada Batu Sapi untuk membahaskan ucapan menjunjung kasih Duli Yang Maha Mulia Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Datuk Timbalan Speaker, bagi pihak warga Batu Sapi, saya mengucapkan jutaan terima kasih dan penghargaan kepada para pejuang barisan hadapan kita dalam memerangi wabak COVID-19.